Baik, saudara, demikian tangisan seorang kanak-kanak lelaki yang terpaksa hidup menderita dikelilingi kaki hidung gam dan penagih dadah. Ya, kanak-kanak berusia 2 tahun itu yang tinggal dengan ibunya bersama sekumpulan lelaki dan wanita di sebuah premis tinggal di Bandar Hilir, Melaka, akhirnya diselamatkan Jabatan Kebajikan Masyarakat dalam operasi bersepadu pagi tadi. Dalam operasi yang dijalankan bersama Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK dan Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah kira-kira pukul 10 pagi, 8 lelaki dan 2 wanita berusia antara 20 hingga 40 tahun ditahan. Ibu kanak-kanak terbabit berusia 32 tahun turut ditahan AADK selepas didapati positif mengambil dadah jenis metafitamin. Menurut penolong pegawai JKM, Unit Kanak-kanak Melaka Tengah, Wan Nur Ahniza Hanum Ahmad, ibu kanak-kanak itu dalam perhatian JKM sejak tahun 2015, ekoran mempunyai 3 anak tanpa pernikahan yang sah dengan 3 teman lelaki berbeza. Kanak-kanak itu merupakan anak kedua wanita tersebut. Penghujung Oktober lalu, anak bongsunya yang kini berusia 4 bulan ditinggalkan di Hospital Melaka, manakala anak sulung berusia 7 tahun dijaga oleh datuknya. JKM daripada tahun 2015 lagi kita cuba nak selamatkan kanak-kanak ni, tapi kita tidak menerima kerjasama yang baiklah kerana kanak-kanak ni berada bersama ibu kandung dan juga teman lelaki kepada ibu kandung. Kita pun telah berusaha untuk menguruskan pernikahan di antara ibu kandung dan teman lelaki, tetapi kami tidak berjaya kerana ibu kandung dan teman lelaki telah melarikan diri. So kami tak dapat jumpa dia lagi. Mengulas lanjut, beliau berkata kanak-kanak lelaki berkenaan ditempatkan sementara di Rumah Perlindungan Kanak-kanak di Durian Daun dan proses selanjutnya akan dibuat mengikut Akta Kanak-kanak 2001.